Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gana gamuk orang kita. Hari ni nak buka benda ni je, tapi buat video lah supaya ramai orang tahu. Ada juga orang tak tahu, tapi rosak trip ni. Okey, saya dah buka satu, ada video dalam TikTok. Tengok. Kan? Cara dia, saya tak pakai Allen key. Boleh nak pakai Allen key, tapi pakai tenaga. Kita dah ada barang teknologi baru-baru ni, tak payah pakai Allen key kan. Kita pakai, ikut suka lah macam ni. Saya ada special tool, saya ada satu box macam ni. Senang, ada yang bunga, ada yang mata 8, mata 12 bunga. Jadi kita beli je kalau kita pakai macam ni. Kalau nak pakai Allen key boleh, tak ada masalah. Okay? Tak perlu korang ada special tool. Allen key pun saya dah pakai banyak motor, tak ada masalah pun. Tak pernah kata ada rumit nak buat kerja, sama je. Cuma memudahkan kerja pakai benda ni. Sebab kadang-kadang motor baru dia ada gam tu. Tengok eh. Contoh. Ketuk dia. Bila kita ketuk tu, jangan bimbang. Benda ni boleh buka balik. Okey, macam saya, saya akan pakai inilah. Okey, saya panggil mesin ni. Right. Pegang dengan kaki. Dua kaki. Okey. Pusing. Nampak. Okey, bila dah buka tu, memang dia melekat kat sini. Bila melekat kat sini, macam mana bang cara nak buka bang? Saya tak tahu ni. Ambil sepanah. Layan je. Pusingkan. Janganlah buat satu arah. Buatlah banyak-banyak arah macam tu, macam ni kan. Lepas pada tu, mana skru ni? Ha. Ni, nampak? Skru dia korang tengok kat sini, dia ada gasket lagi. Okay. Gasket gam lah. Untuk kunci pegang benda ni. Kalau tak ada, dia cepat terbuka. Macam mana bang, lepas ni kalau saya buka, saya nak pakai gam apa? Pakai gam gasket. Dan gasket apa nanti saya tunjuk. Tapi saya pakai gam gasket biasa je. Saya tak pakai lah gasket yang mahal-mahal macam dia orang kilang ni. Itulah cara saya buka. Kita buka dulu semua. Okay. Satu, saya nak pesan, ketuk biar bunyi padat. Okey, bunyi padat. Kalau kosong lain, kalau dengar padat. Okey, ni padat ni. Lepas tu lapik lah kat bawah bos. Tak lapik nanti dia pecah ni. Rumah damper tu dia pecah. Okey, so lapik dengan kain, pastikan buat kerja biar tersusun. Okey. Pegang dengan kaki, nanti tayar pusing. Right. So, bila kita dah buka ni, nampak. Senang kan? Sama aje. Cuma kena tahu basic. Nampak. Bukan susah pun. Yang susah tak nak buat. Kalau dah biasa, okey je, senang je. Nanti takut apa disk berpusing kan. Hanya memang dia ada lidah ni. Nampak? Dia lidah. Okey. Dia takkan berpusing. Kecuali benda ni bila dah buka. Pegang sikit. Kan? Okey. Selesai lah tu. Nampak? Okey. Ni gam ni banyak ni. Lebih. Ni original motor lah. Kalau korang buka motor korang, nak tahu original ke tak, dia masih ada gam warna biru eh. Bukan warna lain, warna biru. So macam biasa, bukakan balik skru dia. Benda ni susah kalau kita tak ada pengalaman. Kena ada pengalaman sikit lah. So bila dah buka tu, dah selesai, dah boleh buka lah di situ. Dah boleh tukar. Biasanya saya ambil FBT ni, yang ada FBT original daripada HLY ni, saya ala ke tiup, ke kepala tiup. Okay. Jadi korang boleh ingat lah marking dia. FBT ni kepala tiup dia. Ni original motor. Original motor lagi ni, dia tak nak jual ke motor dia. Alright. So belakang tak ada apa-apa. Pinging disc ori motor tak ada apa-apa belakang. Yang ada hanya FBT saja. Apa maksudnya, korang tulis kat bawah. Okay. Aiskrim pun dah datang. Panggil aiskrim, aiskrim pun lagi. Apalah, kita buka. Sama cerita tadi. Kita nak beli aiskrim, dia pula lagi. Okay, skru. Jangan hilangkan. Alright. Okay, empat skru dah buka. Jadi semua dah buka. Sebenarnya saya buka ni, saya nak spray. Saya punya rim. So, kita buka lah. Senang ke kerja kan? Macam biasa, simpankan balik. Benda ni tak boleh hilang dan saya tak suka bagi orang pinjam. Sebab bila pinjam, hantar balik tak cukup. Ha, itu jadi lah, hilang lah apalah.
So korang nak beli sendiri, tak payah pinjam-pinjam. Biar orang kata kedekut kan? Nanti boleh bagi pinjam, bagi pinjam orang yang kita boleh percayai, ha. So yang jaga barang. Kalau bagi pinjam yang orang tak jaga barang, hilang. Okay, bila dah buka tu, geris apa nak pakai, nanti saya cerita saya pakai geris apa. Kita nak cuci semua, ini kita pastikan. So kurangkan angin sikit, and then masuk kita punya macam biasa lah, pakai ni. Lama tak main kan? saya memang suka pakai down throat. And down throat ni senang je, nanti korang selit je kat depan-depi ni untuk mengelak daripada kena kat tayar je, ha. Itu saja fungsi dia lah. Malah nak cerita lah bab-bab ni. Lepas tu skru semua tutup dengan masking tape supaya tak ada cat yang masuk dalam ni. Kalau dia masuk dalam ni parah, ha. Kadang-kadang nak masuk skru ketat, so kita tak nak bagi dia kacau kat sini, kacau pot bearing kita. Kalau boleh kan, dalam kawasan getah ni pun kan, kawasan getah ni pun kalau boleh tak perlu cat pun tak apa, eh, tak penting pun. Nanti bila kita letak getah, dia akan lekat kita punya cat dengan getah tu, eh. Ni bukan tempat orang tengok, eh. Ha, tutup semua, tutup semua kalau boleh. Yang orang tengok kawasan ni je, tapi tu lah, orang ni dia akan tilik kita punya barang, eh. Ha, bila tilik punya kita barang, jadi susah, eh. So tayar pun cantik macam saya pakai Pirelli. Alright, so kita cat macam biasa. Saya pakai cat tin je, saya tak pakai cat-cat mesin ke apa, ha, cat tin je. Cat tin ke cat mesin ke, ini tahan dia lebih kurang sama je lah, atas pengejagaan masing-masing. Ok, jom saya nak pergi gosok dulu. Tak payah tunjuk cara kita cat rim, korang pandai-pandai cat sendiri. Macam saya gosok sampai nampak lah permukaan besi, and then sikit sikit lah. Kalau yang turut-turut tu saya akan skinkan balik lah, okay, bagi dia lincin. And then kita akan masukkan cat yang pertama, cat yang kedua, and then terus kita masuk kita punya clear. Tapi saya pakai clear K1K, saya tak pakai clear biasa ataupun clear 2K. Tapi untuk cat rim ni K1K pun dah cukup lah, sebab nanti dia akan kekah juga ni kawasan-kawasan tepi. And orang yang congkir tayar tu memang kawasan-kawasan tepi ni biasa, basic, ha, tak rosak tak pernah sabar. Ok, jom jelah congk dulu. Ok geng, barang pun dah selesai kan. Kita spray kan, spray belum kering lagi lah, boleh lah kita nak buat video kan. So grease yang saya pakai untuk dalam ni lah, dalam ni, dalam ni dia ada grease sikit, kita letak lah sebab dia ada bearing. So kita letak ni dalam ni grease. Saya pakai grease jenis high temperature punya, ok, top wad. Korang boleh belilah dekat Shopee ke mana ke, ni murah je, tak mahal pun. Warna biru, eh, warna biru, ha. So kita letak je kat dalam ni, ok, kita letak je kat dalam ni supaya lebih tahan lama. Jangan sayang grease ni, geris tahan panas ni dia tak mudah cair. Kalau geris yang tak tahan panas ni dia mudah cair. Bila dia cair jadi leaking, eh. Ini macam biasa kita nak pasang disk lah. Belah sini kan ada disk macam biasa, okay. Kalau korang tengok huruf FBT tadi di sebelah sana kan, ha, so korang nyanyi lagi lah marking dia tu, tengok tanam kan. Alright, so kita masukkan dulu satu screw untuk backup je, takut jatuh nanti kena rim susah. Okay, kemudian kita akan pasangkan skru macam biasa. Kita pakai gun kan, ha, tak payah pakai tangan lah, zaman sekarang dah canggih. Bila saya buat menu, orang cakap oh pakai mesin lah apalah, kita pun ada mesin, buat apa nak bagi tahu pakai mesin kan. Benda pun untuk kegunaan ramai, tak semua benda ada orang ada mesin. Kita duduk agak kita je pandai, yelah pandai dengan mesin. Tapi biasalah orang kan, tak boleh kata apa. Tak kisah kasih sikit apa pun, ha, ni pun boleh. Ok, ultra grey punya ataupun penzoe pun boleh kan, atas individu masing-masing, ha. Ni dua-dua ni pun ikut suka lah kan. Yang ni kurang sikit, yang ni ok. Tapi yang ni biasa saya pakai dekat engine je ataupun dekat block, dekat head. Yang ni biasa saya guna untuk kegunaan-kegunaan benda-benda yang macam ni lah, suku-suku kan. Boleh juga pakai dekat head pun, tak ada masalah, semua boleh pakai. Janji gasket dia apa tujuan kita bubur gasket, sebab nak bagi dia lekat kan, nak bagi dia grip lebih kuat. Ok, kita lekat je sikit sikit, jangan banyak, kata jangan nebeng sikit tak apa, eh, kita bubur je macam ni kan, kita bubur je macam ni. Jangan letak banyak. Kalau letak banyak, masalah.
letak sikit je. Jadi kita masuk kan. Macam biasa lah, semua empat-empat ni saya letak gam. Saya biasa aman macam tu. Supaya skru-skru yang tempat-tempat yang sensitif, benda tu bahaya lah bagi kita kan. Berisiko tinggi. Kalau kita tak letak nanti takut dia tak grip elok. Dia terbuka ni. Bila dia terbuka habis. Jahanam habis, clipper semua jahanam. Silap-silap rim kita boleh pecah. Ha, disebabkan benda ni je. Masukkan dulu. Kita bagi masuk sekata dulu. Janganlah bagi masuk satu-satu je tu. Okey eh. Senggengkan sini, senggengkan sini. Sebab apa saya buat macam ni? Bila ada habuk, habuk tak kena rim. Sebab rim belum kering lagi ni. Tapi tak apalah. Kita buat. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, tu kira dah ketat lah eh. Dah tak boleh pusing tu, dah kira ketat lah. Saya pakai speed biasa je. Okey, cuba saya ikat bersilang. Okey, dah tu. Dia kalau kita pakai mesin ni, dia kuat. So, tak payahlah over-over sangat. Okey. Selesai dah pasang benda ni. Pasang benda ni pun lama kan. Ha, tak ada, saya nak tunjuk cara. Nanti saya cakap, bang, takkan tunjuk video ni pun lama. Ha, terpulang lah kan. Nak tengok sekejap, kau skip je. Nak tengok saya pasang, cara saya pasang macam ni lah kan? Ha, simpan balik, jangan bagi kau pinjam. Dah dulu banyak saya punya spanner banyak, tapi semua hilang lah. Orang cerita hilang lah. Okay, kita masukkan getah dia. Rumah ni, rumah casing damper ni saya tak spray. Saya memang tak suka spray kawasan ni. Saya tak suka ganggu getah saya. Bila kita spray, nak buka getah nanti berlengas bos. Sebab dia bukan kering betul-betul. Paling tidak pun 3 hari untuk keringkan kita punya cat. Kalau korang buat sikit-sikit tu, umur 2-3 jam tu tak kering sebenarnya cat tu. Okey. Selesai. Dekat sini terpulanglah. Kalau korang nak letak grease pun boleh kat sini. Nak letak grease pun tak apa. Tak nak letak pun tak apa. Sebab kat sini dia ada o-ring tu. Kau perasan tak? Kat sini ada o-ring. Ha, tengok elok. Okey, nampak tak? Ha, o-ring ni kadang-kadang orang lupa nak pasang. O-ring ni penting. Kita akan pasangkan balik casing. Okey. Saya ada buat bagi cantik balik dia punya casing ni. Dan sebelum ni kan dia kotor. Kau tengok masa saya buka tu dia kotor. So, saya dah cantikkan balik. Kita pakai untuk aluminium kan. Ha, nampak cantik sikit macam baru kan. Ha, so tak adalah kotor sangat. Kalau benda ni berkesan, saya akan jual dekat Shopee. Tapi kalau tak berkesan, malas nak jual lah. Malas nak jual benda-benda yang tak berkesan. Okey. So kita pasangkan sprocket. Kita pasangkan benda ni, kita letakkan grease kat dalam ni. Selesai, sebab dalam ni dia ada bearing. Okey, macam biasa. Letak grease tak ada masalah. Jangan kau orang kedekut grease. Okey, letak je kat dalam ni. Kalau boleh buka dulu pun tak apa. Nak buka casing ni dulu dahan, nak pantak macam ni pun boleh. Terbulanglah. Okey, janji masuk je. Ni. Okay. Ni masuk je kat dalam tu. Sebab bearing ni dia pusing laju sebenarnya. Kalau minyak kurang, boleh menyebabkan rosaklah bearing tu. Kan dia bergesel. Dia bergesel, bergesel. Ada orang kata, tak apa ke bang? Letak WD-40. WD-40 tak sesuai untuk bearing. Kalau letak grease, paling sesuai untuk bearing. Tak apa pun tanya, kita jawab. Selagi soalan tu tak mendatangkan masalah pada saya. Okay, saya pasang sprocket, nanti kita sambung. Okay, pasang balik. Begini. Benda ni penting eh. Benda ni penting. Ah, tapi saya tak pasal lagi lah. Nak masuk kat rantai tu. Okey, ada orang pernah tanya kan, 125 ada berapa bush? Bush dia ada 3. Okey, yang ni ada 3. Okey, yang ni kau tengok ni kan. Tengok elok eh. Jangan silap. Yang ni belah sprocket. Okey, yang ni belah sprocket. Yang ni dah belakang sprocket tu. Yang dalam kan. Macam ni. Yang ni kat dalam. Alright. So masukkan dia. Tak payah letak grease. Okey. Yang ni kat dalam. Okey. Yang satu lagi ni kan, yang ni kan. Yang ni di sebelah exhaust. So ada 3 lah bus. Okey. Yang ni pun nak terangkan juga. Ada orang tak tahu. Saya ingat orang semua tahu, ada juga orang tak tahu. Tak apa, kita terang pada orang yang tak tahu. Orang yang dah tahu tak payah datang sini lah, tak payah tengoklah video ni. Korang dah pandai-pandai komen kan. Buat apa tengok ni video untuk orang yang belum tahu. Yang nak buat sendiri.
Okay, masuk benda ni, so benda ni selesai lah. Macam ni kan. Ni kau letak je dekat sini. Eh, belah mana pun tak kisah. Dalam ke luar ke. Eh, tapi ambil ambil karat ni kat luar. Okay, letak je kat dalam. Alright, macam tu sahaja. Okay, so kita pasangkan dia punya tayar. Sebab kena senggeng motor, sangkut dengan mic, nak buat video susah. Kita pasang nanti, kita tunjuk. Okey, dah selesai pasang. Siap. And spray rimbur bodoh je. Ni gam tip. Okey. Tak apa. Kita spray rim dah cantik tu. Itu sajalah untuk video kali ni. Ah, cara-cara sikit tip-tip tu. Daripada TikTok datang sini, daripada Facebook datang sini, daripada Instagram datang sini. Terima kasih banyak-banyak. And jumpa di next video. Hari ni pun dah penat lah. Dia yang lambat je sebab kita nak lindungi tayar kita daripada kena cat. Ha, itu yang lambat. Kalau kita dah pergi buka tayar dekat kedai, itu lagi senang. Kau tak payah nak pening-pening nak masking tape ke apa ke, nak tak down throat dan sebagainya. Kau pergi kedai buka rim, kau boleh cat semua. And nak rendam air remover pun boleh, tak ada masalah. Okey, tapi bila dah ada tayar ni, kita buat cara biasa lah, cara kampung. Alright, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Habis setakat ni je. Eh, video untuk buka nut tu, and untuk saya pakai grease apa, untuk saya pakai gasket apa, and cara nak buka, cara nak pasang bus berapa biji. Itulah semua detail-detail tentang video ni. Kalau korang skip, korang tak tahu apa. So tengok je lah sampai habis. Okay boh, jom nak pergi test motor dulu. Panas-panaskan rantai, and then kita letak chain loop pula nanti. Alright, jom.